Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Razik bin Khalid merupakan pensyarah teknologi Kimpalan Qualifikasional Sultan Ahmad Shah Rompin akan mempersembahkan kepada anda semua sebuah video berkaitan keselamatan bagi subjek MTK 3043 Kimpalan Arka Logam Berperisai 4. Keselamatan adalah perkara yang sangat penting dalam kita melakukan kimpalan arka. Tidak kira apa jua kedudukan kimpal yang kita lakukan, kita sebagai pengimpal mesti mematuhi peraturan keselamatan semasa mengimpal. Bahaya di dalam proses kimpalan termasuk kesan habuk, asap, haba dan sinaran cahaya kimpalan adalah sangat berbahaya kepada para pengimpal. Wasap kimpalan adalah campuran zarah yang sangat halus, iaitu campuran asap dan gas. Banyak daripada bahan-bahan dalam wasap boleh menjadi sangat toksik, dan haba daripada kimpalan serta percikan api boleh menyebabkan kebakaran. Di samping itu, kecederaan mata boleh berlaku daripada sangga yang ditanggalkan semasa mengetuk logam panas. Kecederaan mata juga boleh terjadi semasa proses kimpalan akibat daripada sinaran cahaya dan juga percikan api serta cahaya ultraviolet dari arka. Selain itu, sinaran cahaya-cahaya ini juga dapat memberikan kecederaan kepada kulit. Proses kimpalan arka juga boleh memberikan risiko bahaya kejutan elektrik kepada pengimpal. Occupational Safety and Health Administration, iaitu OSHA, menekankan tiga panduan daripada perlindungan keselamatan untuk membantu menghapuskan atau mengurangkan potensi kepada bahaya. Panduan pertama perlindungan adalah untuk menggunakan kawalan kejuruteraan untuk menghapuskan bahaya. Menambah sistem pengudaraan untuk mengurangkan bahan pencemaran udara daripada operasi kimpalan adalah satu contoh kawalan kejuruteraan. Kawalan pentadbiran adalah panduan kedua perlindungan. Penjadualan kerja untuk mengehadkan pendedahan pengimpal untuk bahaya adalah contoh kawalan pentadbiran. PPE yang dipilih dengan betul dan dikekalkan pemakaiannya boleh membantu melindungi pekerja daripada bahaya kimpalan. Kesimpulannya, sebagai seorang pengimpal, kita haruslah sentiasa berwaspada dan sentiasa peka kepada keadaan persekitaran dan sentiasa mengamalkan keselamatan pada setiap waktu. Sekiranya video ini memberikan anda sedikit inspirasi dan juga membantu anda dalam PDPR, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe, share dan komen di bawah sekiranya ada penambahbaikan yang perlu diberitahu kepada saya. Sekian, kita jumpa untuk next video. Assalamualaikum.